Hey Isa, Isa hungry? Pagi ni Isa nak makan. Okey, kita nak masak apa pagi ni? Cuba Isa search. Macam mana nak search dekat Thermomix? Tekan apa tu? Magnifying glass. And then pagi ni nak cepat, kalau dah hungry, cuba Isa search. Search apa? Mi, kita buat mi goreng lah. Macam mana nak spell ni? Okay, tu dah keluar ke? Dia keluar apa tu? Mi goreng mama. Okay, lepas tu Isa kena Isa tekan. Okay, dah tekan. Okay, kena tekan start cooking. Start cooking dulu. Mari kita tengok dulu. Tengok mama apa Daddy dah buat. Daddy dah ready dah. Dan ni simple je. Kita akan letak. Tengok, satu ni. Yang ni panggil apa? Ini apa dia? Bukan garlic yang ni. Allah. Yang ni ha, ni garlic bawang putih. Yang ni onion. Bawang merah. Small onion. Okey. Yang ni this one chili pandai. Yang ni ni kita panggil apa? Yang ni chili bo. Yang chili bo yang ni teacher Wawa yang tolong buat. Okey. Yang ni kita panggil apa? Soy sauce. Soy sauce. Kicap kat yang ni? Sos cili. Yang ni? Oil. Cooking oil. Minyak masak. Dengan? Mi. Okay. So, mi ni kita dah. Kalau ambil peti air, kena minyak room temperature. Okay. Lah ni first step. Dia kata bubuh apa? Itu dia dipotong. Okay. Six garlic. Buka. Bubuh. Six garlic. Macam mana nak buat? Tengok. Tuk situ, di situ kalau tak sampai. Nah, yang mana satu garlic? Jangan silap ambil. Okey, bubuh dia nak berapa? Dia nak six. Tiara, bubuh. Berapa dah, jangan silap Tiara. Ni dia lebih jalan ayat tak? Jadi dah pelan. Ni dah, six dah, bubuh lagi sikit. Ada satu nak kecil tu, bubuh lagi sikit. Bubuh lagi sikit tak apa. Bubuh je lah, tak apa. Buat kecil satu lagi. Okey, cukup dah. Ambil satu lagi. Yang ni tak apa. Okey. Tekan. Lepas tu tekan next. Lepas tu dia suruh apa? Shallot. Okey. Tengok. Lah ni tekan tu dulu, tear dulu bagi dia jadi kosong. Okey, bubuh sampai dia jadi dia nak berapa tu? 85. Okey, bubuh. Tengok. 85 g tu gram. 85 gram. Berapa dah tu? Okay, lagi. Boleh laju tak apa? Cepat, kita nak masak sekejap lagi. Kalau Noh bangun dia dah lapar. Okay, lagi. Go, jadi nak bagi mi sikit. Nah, mi ni. Lagi sikit. Habis? Habis. Habis dah. Tak apalah lebih kurang dia tu 80 gram. Letak. Okay, tekan next. Insert. Dia kata apa? Insert measuring cup into. Okey, tutup balik Thermomix tu. Next. Okay. Tekan next. Tu dia suruh buat apa? Dah 5 dah. 6 dah. Dia suruh tadi 6. Betul, dia tengok 6. Okey, kan next. Okey, dia suruh scrap down. Buka nak tengok. Jaga buka-buka tu takut sat lagi buat bawang tu. Bih mata. Duduk sana sikit. Nak tu tengok. Oh, cantik lah Isa buat. Tengok apa jadi. Tadi kita bubuh je bawang-bawang dengan bawang putih, bawang merah. Kita tunjuk sikit dalam video. Tengok macam mana dia jadi dalam dia. Kita tengok macam mana dia jadi dalam dia. Kita tengok. Nampak tak? Dia tengok di sini. Okay, mari cepat. Okay, tekan pula next. Apa pula next? Dia nak apa tu? Cooking oil. Okay, kalau dia nak cooking oil, dia buat macam mana? Ni cooking oil, berapa gram dia nak? 33 gram. Okay lah, cuba bubuh. Slowly, yang ni kena slowly sampai dia jadi 30. Dekat-dekat, nak dekat 30 tu berhenti tak apa. Lebih-lebih korang tak apa. Apa-apa, jangan kena tu tak boleh ni. Kena, jangan kena tu. Jangan kena periuk. Atas. No.
Ni tangan ni atas sikit. Ha, okey. Okey, slowly. Bawa tu. Oh. Okey, terlebih dah sikit, tak apalah. Bawa tu dia tulis. Teti bawa tu. Tak ni Aisyah bubuh. Teti si. Tak apalah, terlebih sikit. Okey, tekan next. Esok apa? Cili. Oh, cabai. Cabai ni tak boleh bawa, tapi nanti panas tangan. Cabai ni Kak Daddy yang buat. Jadi potong-potong macam tu je. Ha, macam tu je. Okey. Kan? Ha. Okay. Berapa dah cabai tu tadi? How many have we put? Two fresh chili. Ini ada berapa ni kita buang ni? One tadi. Tadi one. Ni dah berapa? Kita buat satu lagi, mau beli tak? Shall we put three? Boleh? Pedas sikit. Boleh kan? Kisah dia akan pedas kan? Okay, next. Sampai lagi. Cepat. Apa pula? Ah, ni tak payah. Nanti kita dah bubur dah. Banyak sekali lagi takut tak makan. Okay, lagi. Apa lagi? Chicken breast pun tak ada pagi ni. Next. Kita skip. Kita skip. Ah, nanti dulu. Nanti dulu. Ah, bubur ni, bubur ni. Ah, ni. Jaga. Ah, cili bubur. Kita pun cili bubur. Apa semua, apa semua. Lebih kurang 2 camca je. Sebab kita nak, kita dah nak. Nak tomes lah ni. Okay. Dah, cut. Mah, sini jaga tangan. Tak kena cabai kan? Okay. Next, saya kata apa? Tutup. Ni tutup dulu, tutup dulu. Tutup. Cepat. Okay. Baru pusing. Sampai 2, nombor 2. Okay dah. Berapa minit kena tunggu? 5 minit. Okey. Hari ni kita berhenti sat dulu. Okey, sat lagi kita sambung lagi. Jadi berhenti sat. Saya ngantuk ke tu? Aizah. Berapa minit lagi tu? Nak kena tunggu? 4:39. Okey, sat lagi kita on balik video. Ha, duduk, tengok. Ha, berapa minit lagi? 110. Tadi 5 minit kan? Tengok, jadi dah habis cuci dah semua barang-barang tadi kan? Itu dia dulu keluar asap aku atas tu. Cuba baca Qulhu Allah dulu. Kan hantara tunggu baca? Baca? Macam mana baca? Surah Al-Ikhlas? Baca? Bismillahirrahmanirrahim. Al-Falaq, Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ni berapa dia punya tu? Temperature? 110. Dia akan nak sampai 120. Sebab tu Isa nampak asap keluar tu kat atas tu. Okey, dah. Tekan. Dia kata apa pula? Kata? Noodle. Okey. Yang ni dia buka hangat. Buka macam ni. Lain kali kalau nak buka, kena buka macam ni. Tu mari aku nak mari dah. Bising-bising nak mangkit lah tu. Dia keluar asap dah. Kan? Oh, dia dah tomel cantik dah. Okey. Nah, bubuh. Dia nak 500 gram. Ni, tekan ni dulu. Bagi kosong. Nah, bubuh balik. Dah ni kosong kan? Kosong. Okey, bubuh. Bubuh, macam ni. Kenapa macam ni? Ayak dia tak naik. Tadi yang ni, dia dah bubuh ni dah. Berbagi apa? Dah layak dengan ayak dah. Nah, macam tu je. Cepat, bubuh. Bubuh. Kena bubuh semua. Bubuh semua. Tapi kena bubuh macam tu. Ha, nanti ayak dia tak turun. Okey. Lagi. Oh, jangan tu. Oh, elok sikit. Okey, lagi. Okey, alah ni dia tolong. Baik. Kam. Okey. Lagi. Ada lagi tak? Dah, okay, dah. Okey. Dah ada 3 lebih dah. Okey. Next. Ada soy sauce. Nah. Apa siapa? Bubuh lah 30 je. Apa 30? Bubuh slowly. Nah. Bagi pandai bubuh. Tengok, bubuh sikit-sikit. Sikit-sikit dulu. Sikit-sikit, bagi sampai 30. Okey, careful. Apa-apa dah tu? Baru 4 lagi. Lagi. Lagi sikit. Bila dah 25 tu baru Isa slow. Oh, dah. Slow sikit. Slow, slow, slow.
Oh, pada 23. Ah, okey. Lagi sikit. Okey. Lagi sikit. Ha, ah, yalah. Ni ibu bola lah sekali. Abu, tambah lagi sikit aja. Isa, Isa boleh buat. Kau ni, ni ni. Kau, Isa tu. Ah. Jangan kena, jangan kena tu. Jangan kena periuk. Oh, oh jatuh dah ni. Tak apalah. Ni ni buat. Yang tersat lagi tu lah. Nanti ni tak apa. Sikit je. Ah, dah dah 30. Okey, next. Apa pula dia nak? Lagi tak masuk skrin tu. Ni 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 ni. Ah, ni. Dia nak buat apa tu? 20. Okey. Ini pun dia slow. Okey. Isa tolong bagi tahu dia ada berapa aja dekat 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 20 bagi tahu suruh stop. Berapa dah? 27. Ha, tengok tengok situ dia jadi berapa. Tengok tuan tak ada kena periuk macam tu. Ha. Dia nak 20. Okey. Berapa dah 23 terlebih sikit tak apa. Okey, next. Next. Dia kata apa? Dia suruh masuk apa? Tekan next. Tekan next. Ha. Okey. Ha, next. Ha, tak ada stiker sah tak payah. Ha, udang pun tak ada tak payah. Lagi. Oh, 150 gram. Apa tu dia kata? 100. Apa dia tu? Dia suruh apa? 50 gram water. Water. Okey. Ah, tu Isa kena tengok. Dia nak tuang eh? Eh, 300 ni dah tak ada. Ni, ha, ini dulu. Okey, tengok apa dah. Tuang. Okey, Isa tuang ni. Ah, water senang. Tuang. Semua. Ah, jangan semua. Tengok sampai 150. Oh. Tak. Berapa dah? 127. Okey. Okey, dah. Cukup? Lebih. Lebih sikit je tak apa? Eh, ni ni lah. Ni je. Sikit je. Sikit je. Dia basah sikit je kena ayak. Okey, next. Apa pula? Next. Nanti bila dia basah tu kena ambil sikit. Okey, Ana. Tutup. Masuk. Okey. Tekan next pula. Dah, tutup elok dah. Ha, pandai saya tutup. Ha, next. Tekan tutup. Dia punya tu sebab tadi basah tadi kan. Ha, next. Ha, lepas tu dia kata apa? 4 minutes. 75. Berapa tadi? 1. 1. Okey. Berapa minit? 4. 4 minutes. 4 minit je dah nak siap dah. Ha, Isa nak mandi pun tak ada. Ha. Ha, pergi mana? Lagi kita sambung lagi kan? Berapa second lagi, Isa? 27 second. Hari ni Isa ada kelas? Pagi ni, pukul berapa? 10. Ha? Pukul 10? Oh, lambat lagi. Pukul berapa dah lah ni? Ha? 7? 7.30. Okay. Ha, dah nak siap ni? Tengok. Nanti siap. 2 1 Tenen, dah siap. Okey, tekan next. Chai, kucai tak payah, sayok bukan makan. Next. Toge pun tak payah, tak mau kan? Semua bukan makan sayok. Okey, next dia. Next lagi. Okey, dia suruh apa pula? Seminit je lagi. Speed 1. Okey. Nak makan? Nak makan apa? Ni pagi ni tengok. Ni, sini nak tengok. Isa buat. Isa masak. Siapa? Tanya Isa. Isa masak apa pagi ni? Mi goreng mamak. Mi goreng mamak. Noh suka mi kan? Jadi? Ya. Kalau buat sini ada robak. Ya ke? Mana? Tak nampak pun. Tapi cuba tunjuk. Handsome gila. Ya ke? Okey, berapa second lagi? 17. Okey. Oh. Kita do countdown nak. Cepat. Buat countdown macam mana? 7 6 5 4 3 2 1. Tada, dah. Dia dah siap dah. Next, saya kata apa? Yang ni hangat jadi kena buat. Okey. Oh. Oh, mari kita tunjuk gambar mi. Tapi sikit. Ini gambar mi bodoh-bodoh je. Ha. Ni mamak kosong. Tak ada kita sebab budak-budak tak makan sayur. Ha, okey.
nak tuang. Jom, jom kita tuang dekat ni. Lepas tu tekan nak kisah. Apa ni kita cuci je lah, dia boleh cuci sendiri. Finish. Thank you, Isa. Eh, panggil Noh Noh nak makan kah? Siap dah, kita punya mie. Nak dinosaur, guys. Siapa dinosaur? Mama kita dah siap. Eh, kita cuci. Ni mie goreng mama kita. Tunjuk sikit. Dalam video. Mie goreng. Nak Joji. Okay. Okay. Dinosaur. Joji. Duduk nak makan. Mam. Lebih kurang lah. Yang ni lah mie goreng mamak cepat. 7:30 semua dah siap dah. Jom kita makan. Mam. No. Nak? Nak makan? Nak. Siapa buat hari ni? Siapa yang masak? Isa yang buat. Okay. Thank you, Isa. Dah. Kata apa? Welcome. Okay. Oh, tu termomik tengah nak basuh dah kat belakang, dia basuh sendiri.